3 sampai 4. Oke. Jaga berhenti. Dua. Kanan. Sayur rep kurban bukan ini. Sumain. Dah lepas level 4. Tak ada langsung. Dua tiga main. Oh dah kena. Dia dah kena. Dia tak ada tak susah pun. Senang je. Kanan. Cuba lagi tengok anak main level 1. Okey. Senang. Oh anak. Ada satu tiga. Lepas ni kena lawan. Nice.